Ya, saya tak ni. Sini dorang dekat kanan. Wah, ramainya. Dah record lah. Planted. Mission accomplished. Take no prisoners. You orang tu mana? Lagi you. Lagi ah, dia nak nak tengok. Mission accomplished. Nice.
Mission accomplished. Tembak sekali, lepas tu kena lagi. Fak-fak lah, apa benda ni? Fak-fak. Mission accomplished. Team victorious!